Selamat pagi dan salam sejahtera. Berita Nasional edisi 7 pagi. Anda bersama saya, Larendra Fiona Bertbaikan. Baik, saudara, kita mulakan berita pagi dengan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia, SPRM, mendedahkan 9 rakaman perbualan konspirasi jenayah peringkat tertinggi melibatkan SRC International dan 1MDB. Ketua Pesuruhjaya SPRM Latifah Koya dalam sidang media khas memaklumkan rakaman 45 minit itu melibatkan percakapan 7 individu termasuk Dato' Sri Najib Tun Razak dan isterinya Datin Sri Rosmah Mansor. Rakaman-rakaman tersebut melibatkan perbualan yang direkodkan antara 5 Januari hingga 29 Julai 2016. Kesemua rakaman berdurasi 2 hingga 15 minit setiap satu. Ia telah diserahkan kepada unit forensik SPRM dan disahkan tulen. Beberapa individu lain terlibat dalam percakapan tersebut. Mereka termasuk bekas Ketua Pesuruhjaya SPRM Tan Sri Zulkifli Ahmad, bekas Peguam Negara Tan Sri Apandi Ali, Putra Raja Emiria Arab Bersatu UAE Sheikh Muhammad Zayed Al Nahyan dan Ketua Pegawai Eksekutif Syarikat Pembangunan Mubadala Khalun Mubarak. Selain itu, bekas pegawai khas Najib, Dato' Ahmari Effendi Nazaruddin dan ahli Majlis Tertinggi UMNO, Dato' Sri Aziz Rahim. Various serious issues that arise, including abuse of power, criminal conspiracy, obstruction of justice, compromising national security, fabrication of false evidence through foreign aid and connivance. I have instructed my officers to take all necessary steps and we will hand over the materials to the relevant authorities for investigation.